lah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Tuan Syer, terima kasih. Uh, saya sambung ucapan saya bertolak daripada bagaimana terdapat tokoh-tokoh pemimpin politik yang berjiwa besar di banyak negara yang sanggup menerima hukuman rakyat kalah pilihan raya ataupun diturunkan angkat jawatan dan seumpamanya hal-hal yang seperti ini tidak wujud di tempat kita maka kita mahu menang dengan apa cara sekalipun bahkan demokrasi wujud dalam parlimen bukan sahaja kebebasan diberi kepada pembangkang untuk mengkritik kerajaan termasuk bad venture kerajaan sendiri dibenarkan untuk mengkritik kerajaan dan membangkang dan ada parlimen yang boleh menjatuhkan kerajaan apabila terdapat di kalangan penyokong-penyokong kerajaan sendiri tidak memberi kepercayaan kepada kepimpinan kerajaan dan mereka tidak diambil tindakan disiplin bahkan ketua kerajaan bergundul dan dipilih rakyat yang baru daripada dari parti yang sama ini menunjukkan bagaimana jiwa besar yang berlaku yang patut menjadi contoh dan kebijaksanaan yang pernah diucap oleh Nabi SAW al-hikmatu dhallatul mu'min fa'anna wajadaha biha. kebijaksanaan adalah barang tercecer, kepunyaan setiap orang yang beriman di mana sahaja dia jumpa dia mesti memohon dan mengambilnya Walaupun dari kalangan bukan Islam Dari negara yang lain Inilah yang patut Kita amalkan Kita patut mengamati aktifat Bagaimana pilihan raya Dilakukan Pembaikan Di negara-negara yang telah lama Mengamalkan demokrasi berparlimen Di England, di Amerika Syarikat Di India dan negara jarak kita sendiri Filipina, Indonesia dan Thailand membuat perubahan ke arah yang lebih baik untuk memberi hak berakyat supaya menjadi hakim yang adil bukan untuk menjamin satu parti memerintah sampai bila-bila masa masih banyak kelemahan-kelemahan dalam amal ampil rakyat kita perubahan tidak boleh berlaku hanya dakwah celup jari saja banyak lagi hal-hal yang lain yang perlu diubah pengundi-pengundi yang ragu senarai nama yang tak ada dalam kampung orang yang tak dikenali sampai jumlah ratusan dan ada ribuan pengundi pos yang masih belum terjamin keamanahannya dari segi amalan demokrasi termasuk juga kebebasan media media dia beri hak sepatutnya kepada semua parti-parti politik media kerajaan sendiri jangan digunakan oleh parti yang memerintah sama ada media kerajaan itu tak campur langsung dalam hal pertandingan pilihan raya Ataupun diberi kepada semua parti yang bertanding dalam pilihan raya Begitu juga kebebasan media diberi kepada parti-parti yang dibenarkan oleh kerajaan Bila parti itu dibenarkan, diizinkan bertanding pilihan raya Sepatutnya hak media juga diberi Supaya mereka dapat mengemukakan hujah-hujah mereka kepada rakyat media adalah saksi dalam mahkamah yang mana rakyat boleh menjadi saksi yang adil sekiranya rakyat hanya mendapat maklumat sebelah pihak sahaja malangnya terdapat bila keputusan pilihan berlaku tidak berpihak kepada kerajaan pusat maka rakyat dihukum rakyat di peringkat negeri dihukum dengan berbagai-bagai cara di Kelantan sebagai contoh tahun 90 bila rakyat memilih angkatan rumah di masa itu sengaja dilewatkan kapitasi geran yang sepatutnya dibayar pada bulan Mac dan melu Ogos bagi Kelantan sengaja dibayar pada bulan Disember untuk menjadi masalah kerana di Kelantan dan hari ini tak di pihak realiti petroleum Terengganu pernah dirampas ketika berada di bawah parti bukan kat pusat sepatutnya kita mengamalkan konsep federalisme dengan seadil-adilnya menghormati keputusan rakyat di peringkat kerajaan negeri dan campur tangan berlaku dalam urusan pentadbiran di tubuhnya JPP Jabatan Persekutuan untuk mengendalikan urusan yang sepatutnya bawah bidang kuasa kerajaan negeri bila kerajaan negeri diperintah oleh parti lain sepatutnya hak-hak diberi urusan kampung pun dicampur tangan sama di samping ada ketua kampung yang dilantik oleh kerajaan negeri Kajang pusat juga melantik tuan kampung dia sendiri, JKK. Malangnya dia salurkan bantuan-bantuan melalui jentera yang dilantik oleh parti Kajang pusat. Ini adalah amalan yang tidak sihat dalam demokrasi menyebabkan amanah yang diberi oleh rakyat yang rakyat menjadi cacat. Seterusnya harta negara. Harta negara bukan harta parti yang memerintah. Bukan harta barisan nasional, bukan harta perkataan rakyat, Bukan harta PAH, bukan harta UMNO, bukan harta DAP keadilan. MCA. Ini harta rakyat. Parti yang memerintah adalah pemegang amanah. Siapa yang jadi kerajaan, dialah yang mengendalikan harta rakyat itu. Kita perlu menyedari siapa yang jadi kerajaan, mesti ada pembangunan. Jangan kita nafikan bila negeri diperintah oleh parti lain, tak ada pembangunan langsung. Seolah-olah Kelantan diperintah oleh Kedian PAS sejak tahun 90, Rakyat hanya tak ada jalan raya, merangkak jalan raya. Tak ada elektrik, tak ada langsung. Ini satu pandangan yang membodohkan diri kita sendiri. Negara komunis pun ada pembangunan dia. Negara Israel ada pembangunan dia. Saya bawa balik daripada Austria, lawatan ke Vienna. Dan saya dapati di Austria. Tiap-tiap kampung ada hospital, ada bank. Ada hospital, ada bank, ada kemudahan transport. Ada kemudahan-kemudahan itu. Ha? Mereka memilih mana-mana parti yang diberi amanah untuk memerintah. Bila parti silap, mereka jatuhkan parti. Inilah yang sepatutnya. Harta negara adalah harta yang diberi amanah kepada siapa yang jadi kerajaan. Masalahnya bagaimana kita menguruskan hasil, menguruskan harta negara. Apabila amanah kebenaran negara dijadikan peluang, bukan sebagai amanah, maka berlakulah penyalahgunaan harta menyebabkan kerajaan sendiri berniaga kerajaan sendiri ikut komersial berlomba dengan rakyat seorang tokoh Islam yang terkemuka dalam ilmu politik Ibn Khaldun menyatakan At-tijaratu minas sultani mafsadah campur tangan kerajaan ikut sama dalam perdagangan membawa keburukan kepada negara pandangan yang ditulis lebih seribu tahun yang lalu menjadi kenyataan apabila kerajaan terlibat dalam urusan ekonomi, kegiatan ekonomi rakyat maka berlakulah kronisme, nepotisme, rasuah berlakulah projek-projek yang gagal ha, yang gagal, ini projek kerajaan ha, kita cuai pun tak apa gagal, lebuh raya yang ha, yang lambat, siap lebuh raya timur barat sebagai contoh sudah berapa tahun belum siap lagi di luar jangka Lebuh raya simpang pulak ada berperak ke Kelantan, ke Terengganu sudah 30 tahun masih belum selesai. Belum selesai. Kadang-kadang kita buat lebuh raya ni kerana fikir untuk dapat tu, dapat duit segera. Tanpa khidmat berrakyat. Tanpa kita menyedari bahawa projek-projek khidmat berrakyat boleh memajukan, memacukan ekonomi negara. Faham? Meningkatkan tahap kegiatan ekonomi rakyat. Itu dia segalanya jangka panjang. Tetapi buat lebuh raya kena nak pungut tol kerajaan berniaga. Ini merupakan satu cara yang sangat tidak bijak kadang-kadang boleh membebankan rakyat. Bukan saja gagal ada yang runtuh. Stadia meruntuh, uh, jambatan runtuh, masjid runtuh pun ada malangnya yang jadi kontraktor tu orang Islam. Ada orang bukan Islam jadi kontraktor buat masjid. Dia malu takut pada Tuhan dia kata dia orang bukan Islam. Ada begitu ucapannya. Malulah kita orang Islam. Di mana kita nak letak al-wasatiyah yang kita ucapkan untuk menjadi model kepada orang lain. Termasuklah dalam masalah ha, ketinggalan negeri-negeri yang di bawah persekutuan. Sabah, Sarawak, negeri-negeri pantai timur. Di kan? padahal negeri ini mempunyai hasil bumi yang terlalu banyak. Tetapi rakyatnya menjadi paling miskin. Ini menunjukkan ada kesilapan, ada salah urus. Salah urus yang perlu kita kaji, perlu diperbetulkan, lakukan islah. Puncanya apabila projek-projek penting untuk kemudahan rakyat dibelakangkan. Projek yang mendatang, mendapat, mendatangkan keuntungan kepada kelangan tentu diutamakan. Termasuklah keuangan berkait dengan ibadat zakat sebagai contoh. Sepatutnya yang mengendalikan urusan zakat ini mengendalikan urusan bagaimana zakat itu sampai kepada sasaran. Bagaimana zakat boleh menyelesaikan masalah kemiskinan. Bukan wang zakat dilaburkan untuk dapat untung sebanyak-banyaknya dan tak turun kepada sasaran. Bila zakat dijadikan modal untuk perlombaan, persaingan dalam perniagaan, bukan menunaikan tanggungjawab, maka berlakulah berbagai-bagai kelemahan penyelewengan. Termasuklah duit KWSP, tabung haji dan sebagainya dia solat dia ambil di tengah jalan ini ialah kerana kerajaan menganggap menjadi pemimpin adalah peluang bukan untuk menunaikan amanah termasuk tabung haji sebagai contoh tabung haji pada awal ini ditubuhnya bertuduk, ditubuhkan berdasarkan peruntukan khidmat kepada orang haji tapi jadi perniagaan jadi perdagangan khidmat pada orang haji tak banyak peratusnya terlalu sedikit lebih besar kepada untuk mengaut keuntungan saya pernah mengalami sendiri dalam menunaikan satu ibadat haji dan satu musim haji bila saya turun ada petugas daripada tabung haji tanya saya daripada tabung haji ke? saya kata tidak, saya datang sendiri ha, tak boleh, kami untuk tolong orang tabung haji saja pernah saya bawa seorang pesakit ha, untuk minta rawatan dia tanya, pesakit tabung haji ke? tidak, bukan, daripada swasta ini tak boleh, saya terpaksa pergi kepada rombongan perubatan Thailand sepatutnya di atas kemanusiaan kita mesti menunaikan tanggungjawab ini puncanya kerana kita jadi kata Haji ini komersial bukan khidmat sebagaimana yang diilhamkan kepada seorang pemikir yang mengasaskannya ialah Profesor Kuazi yang termasuk terlibat dalam penubuhan Tabu Haji ini tujuannya untuk khidmat nak cari untung tak apa tapi jangan lupa khidmat-khidmat ini ini puncanya kerana kita jadikan ini peluang bukan sebagai satu amanah. Termasuklah masalah pelarasan gaji. Sepatutnya pelarasan gaji ini kita ha, tumpukan kepada gaji minima. Seberapa mungkin gaji yang serendah-rendahnya untuk mampu sara hidup. Itu yang perlu diutamakan. Bukan dinaikkan gaji dengan tidak mengira mereka yang bawahan ini, ini. Ada yang naik sampai RM50,000 ke RM80,000 Ada yang naik RM8 saja Naik RM8 Harga barang naik RM10 ha, Ini satu cara yang tidak bertanggungjawab Saya merasakan mereka yang buat ni yang tak ada hati perut Walaupun dibuat pembetulan Pembetulan ni kerana pilihan raya dekat Kalau pilihan raya tak dekat kita tak tahulah Apa jadinya Wallahualam Ini menunjukkan bahawa kita menunaikan tanggungjawab Bukan kerana amanah tetapi bukan untuk dapat peluang semata-mata. Apa yang berlaku menunjukkan bahawa kita tidak melaksanakan konsep yang menjadi slogan pada hari ini. adalah konsep Al-Wasatiyah. Apa makna Al-Wasatiyah? Al-Wasatiyah adalah bahasa Al-Quran. Dan dinyatakan oleh objektifnya oleh Al-Quran Al-Karim. Kita tidak boleh menafsirkannya dengan cara yang sewenang-wenang. Permana Allah Ta'ala وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا begitulah kami jadikan kamu wahai umat Islam umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat yang wasati umat yang pertengahan supaya kamu menjadi model di kalangan manusia dan menjadi saksi bagi pihak rasul-rasul menjadi model dengan makna umat Islam hendaklah melaksanakan objektif daripada al-wasatiyah yang dihuraikan oleh ayat-ayat yang banyak yang tak boleh saya jelaskan masih yang ini di antaranya lah kesederhanaan yang wujud dalam Islam yang mengimbangkan di antara kepentingan ruh dan kepentingan jasad di sana ada ajaran yang menekan kepentingan ruh sahaja ajaran agama sehingga padri tak boleh kahwin sehingga puasa nak jadi malaikat siapa ku kering Islam tak benar begitu puasa ada masa makan boleh boleh kahwin ada batas dan ada sempadan dan kita tak boleh ikut nafsu macam binatang manusia adalah manusia bukan malaikat bukan binatang ini mana Allah SWT ya di antara ini kita tidak boleh melampau manusia ada akal dan ada pilihan maka kita tak boleh adakan paksaan dalam perkara agama dalam perkara agama kita tidak boleh memaksa penganut-penganut agama lain supaya masuk Islam tunduk kepada peraturan-peraturan agama kita walaupun bercanggung agama dia ini wasatiyah yang ada dalam Quran yang kita tak boleh paksa penganut agama lain ada bagi orang Islam sendiri mereka tidak boleh berganjak dalam perkara batas halal dan haram halal dan haram itu sempadan yang ditetapkan oleh Allah SWT bukan Bagaimana al-wasatiyah yang halal diharamkan yang haram dihalalkan saya menarik dengan debat di antara Seorang se Agung DAP dengan Presiden MCA Dia Presiden MCA dalam pernyataan yang mengatakan bahawa MCA telah berjaya menundukkan UMNO. MCA berjaya menundukkan UMNO. Dan hantam, salahlah DAP tak berjaya menundukkan PAS. Bukan masalah menundukkan PAS. Kita tak tunduk dalam perkara dasar dan prinsip. Dalam masa yang sama, kita tak paksa DAP. Dalam pergerakan berkait agama dia. Dalam masalah hukum hudud. Sebagai contoh, kita tak berganjak ini hukum Allah Ta'ala. Peraturan Allah Ta'ala hukum kisah yang wajib dia tegak kali orang Islam masalah dia tak mau terima itu hal dia kita tak boleh paksa dia dalam perkara ini dan Quran sendiri memberi pilihan fa in ja'u ka fahkum bainahum aw a'rid anhum jika sekiranya mereka datang membawa kes jenayah kepada kamu maka kamu boleh hukum mereka ataupun kamu biarkan mereka dengan undang-undang yang mereka pilih ini mana al-wasatiyah yang kita tegakkan kita tidak sama dengan amno yang tidak konsisten dalam perkara ini. Contohnya, kita kata arak judi haram. DAP kata arak judi halal. Amno kata kalau ada lesen halal, tak ada lesen baru haram. Ini tidak istiqamah. Ini bukan man al wasatiyah. Ini tidak tepat. Sehingga kita telah memimpin negara sejak 50 tahun lebih. Negara kita mempunyai pusat perjudian yang terbesar di Asia Tenggara. Kononnya untuk menarik pelancongan Kita perlu menyadari Bahawa walaupun di sana ada hasil Untuk menarik pelancongan Tetapi kesan-kesan negatif bayarannya lebih besar daripada itu Termasuk Allah Ta'ala itulah adil Adil terhadap semua manusia Tanpa mengira kaum Tanpa mengira agama Tanpa mengira pahaman politik Adil dalam pentadbiran Dalam mentadbir urusan kehidupan mereka Tanpa mengira Sesia hendak diberi hak kepada siapa yang berhak. Tanpa mengira agama, tanpa mengira pahaman politik, tanpa mengira sikap mereka. Ini yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah itu adil kepada semua hamba dan semua makhluknya. Allah Taala tak hukum hamba-hamba dia yang merompak, yang menyamun, tetap dia bagi rezeki. Tapi hukumannya dia adil diadili secara mahkamah, secara peraturan sistem yang adil tapi hak rezeki dia tetap adil hak hidup dia tetap adil kadang-kadang dalam pengagihan hak yang berkait kehidupan ini kita tak mengambil kira konsep keadilan yang ditunjukkan oleh Islam tanpa mengira pahaman politik termasuklah keadilan dalam kehakiman Islam mengajukan pemisahan kuasa di antara pihak perundangan pihak kehakiman dan pihak pelaksana pentadbiran. Tak boleh campur-campur di antara satu sama lain. Boleh menasihati urusan perjalanan kehakiman. Tak boleh. Ah ha, dicampur. Sehingga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menghadapi krisis dengan seorang rakyat biasa, dia tidak bertindak Dia atas sifat dia sebagai seorang nabi, sebagai seorang ketua negara, dia bawa ke mahkamah. Bila mahkamah buat keputusan, dia terima keputusan mahkamah. Maknanya pemisahan kuasa mesti wujud dalam konsep keadilan. Adalah adakah pemisahan kuasa ini wujud dalam sistem kehakiman? Kita sudah bercelaru sejak beberapa tahun kebelakangan. Ini perlu diperbetulkan semuanya. Termasuklah keadilan dalam melayani kaum dan daerah-daerah wilayah-wilayah yang sudah saya terangkan tadi. Ha, di mana ada wilayah yang ada hasilnya banyak. Kemiskinannya lebih besar yang tegar lebih banyak. Kita tidak mahu hanya menghitung dengan angka per kapita dan seumpamanya di atas kertas. Sedangkannya berada di medannya menghadapi kehidupan yang sangat perit. Perlu dilihat di medan misalnya. Di Sabah, Sarawak sebagai contoh masih banyak kawasan, kawasan pendalaman yang tak ada kemudahan asas. Masih menggunakan perahu, menggunakan bot, tak ada jalan raya, Walaupun 50 tahun kita mencapai kemerdekaan Kawasan pendalaman Di Johor masih ada lagi Yang tak ada kemudahan asas Walaupun kita sudah capai kemerdekaan 50 tahun lebih Ini menurut pengagahan ekonomi Tak berlaku dengan cara yang Sersama Seterusnya seterusnya Wasatiyah juga berkait dengan akhlak Kita mesti menjadi model Kepada orang lain Dalam akhlak dan moral Adakah kita menjadi model Kepada kaum lain dalam hal ini, Islam mengawal penganut-penganutnya dengan hukum syariah. Dengan undang-undang yang bertindak terhadap orang Islam sendiri yang melakukan kesalahan. Kita telah meninggalkan undang-undang Islam yang boleh bertindak ke atas orang Islam. Islam tak ada kuasa. Tak ada kuasa. Islam adalah bersifat al-wasatiyah. Islamnya ada kuasa. Dalam dunia hari ini, terdapat teori yang menolak agama secara total. Iaitulah komunisme. Tak ada agama langsung. Sudah hancur berkecai. Yang kedua, Barat. Barat ada agama. Tapi agama tak ada kuasa. Kita ambil yang Barat. Agama yang tak ada kuasa. Di mana agama tak ada kuasa untuk mendidik penganut-penganut dia sendiri. Banyak hukum-hukum syariat yang tak boleh dilaksanakan. Kerana tak ada kuasa. Bukan saja hukum kisah, hudud dan ta'zir yang mampu mengenali, menangani masalah jenayah yang berlaku di dalam masyarakat termasuklah masalah penyelewengan zakat penyelewengan harta wakaf penyelewengan harta pusaka tak boleh dibicarai di mahkamah syariah terpaksa dibicarai di mahkamah sivil mahkamah syariah tak ada kuasa dalam yang berkait dengan syariah sendiri bagaimana kita nak melahirkan al-wasatiyah umat Islam menjadi contoh dan model kepada masyarakat yang lain untuk menjadi Negara yang bersifat berkonsep al-wasafiyah Dan hati yang sebenar Mesti diperkasakan Islam Sehingga Islam itu ada kuasa dan mampu Untuk membina peribadi umat Islam sendiri Supaya menjadi model kepada umat yang lain Kita perlu menyedari Betapa semua kaum yang ada di Malaysia ini Menerima orang Melayu Islam Adalah trans politik Sama ada dalam barisan nasional Ataupun dalam pakatan rakyat Semuanya tema Melayu Islam terah politik. Tapi Melayu Islam terah politik ini mesti menjadi model. Jangan tak jadi model. Kalau tak jadi model, macam mana kita nak tunjuk al-wasatiyah sebagaimana objektif yang dinyatakan oleh Al-Quran Al-Karim. Ini perkara yang sangat besar. Di atas dasar inilah, maka PAS sendiri mengadakan jawatan kuasa pemandu dalam melibatkan kerajaan negeri yang PAS ada kuasa. Dan kuasa pemandu ini bukan nak campur tangan urusan kerajaan negeri ini berlaku sejak tahun 59 kami pernah memerintah Kelantan memerintah Terengganu kami pernah menyertai kerajaan pusat dan perusahaan nasional tahun 70-an hingga tahun 78 jatuh mandu ini ada untuk memandu pimpinan PAS dalam parti kalau ada pimpinan parti yang buat salah kita pecat pada parti kita bertindak begitu pernah berlaku dalam sejarah parlimen ini Apabila ada seorang ahli parlimen PAS Dalam tahun 69 Dia naik menari di atas sana Masa tu masih ada yang menjelih tarik menari Besoknya Jantung Tepah mengambil tindakan pecat dia parti Disiplin Ini Jantung Tepah Bukan nak campur tangan Tapi nak menjadi Hisbah ombudsman Terhadap negeri yang kita perintah Supaya Ada Peranan parti dalam Kerajaan yang kita perintah Bukan nak campur tangan Ini perlu diberi Faham Ya. Seterusnya untuk merealisasikan perkara ini oleh kerana kita dah 50 tahun mencapai kemerdekaan kita cuba nak tunjuk satu cara baru kerajaan yang konsep baru dalam Pakatan Rakyat melalui konvensyen Pakatan Rakyat yang kita adakan tiga kali di Selangor, di Pulau Pinang, di Kedah kita telah menerima resolusi secara sebulat seluruh yang pertama Islam sebagai agama persekutuan. Agama lain ada hak yang adil. Yang kedua, hak bumi putera. Hak kaum lain dilayan dengan adil. Yang ketiga bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Yang keempat raja berpembelagaan. Konsep yang ada dalam perlembagaan sama saja. Cuma nya barisan nasional tak tunai dengan betul. Kita ambil kita nak tunai dengan betul. Islam sebagai agama persekutuan kita nak perkasakan Islam sebagai ad-din bukan sebagai religion yang dipahami oleh barat dengan kita tak paksa penganut-penganut agama lain kita nak terapkan wasatiyah ini supaya kepimpinan dalam negara menjadi model kepada penganut-penganut agama lain kalau ada buat silap kita ambil tindakan dengan disiplin macam saya sebut tadi ini sebagai satu contoh kita tak cederakan hak agama lain kebebasan agama lain dijamin oleh Islam dengan adil untuk melakukan upacara ibadat mereka, rumah ibadat mereka, cara hidup mereka. Walaupun cara hidup mereka bercanggah dengan Islam, kita tak boleh ganggu. Hak kemiskinan ini sama, mesti dilayan. Semua hak bantuan dilayan, hak belajar, hak kesihatan ini sama tanpa mengira agama. Yang kedua hak bumi putera. Kita menyadari bahawa majoriti rakyat miskin adalah bumi putera. Maka disebut hak istimewa bumi putera. Kerana menyedari majoritinya adalah Hamil Putra. Dalam hal yang sama, zalim. Sekiranya kita tidak membantu kaum lain yang miskin, yang susah, yang memerlukan pertolongan dan bantuan. Dalam keadaan keadilan, tidak terjejas. Cuma diutama kerana majoriti mereka besar. Kita perlu menyedari bahawa nak menyatukan rakyat bukan macam menyatukan kayu. Dia berkah dengan tali, diikat, dipaku begitu saja. Nak menyatukan rakyat, mesti menyatukan perasaan hati mereka. Di antara perkara yang menyentuh perasaan hati ialah melayan dengan cara yang adil sesama kepada semua pihak. Ini pendekatan yang kita nak ambil terhadap rakyat, melalui hak mempunyai yang adil, kaum lain yang adil. Ini boleh menyatukan rakyat. Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Kita mahu Perkasakan bahasa Melayu Menjadi bahasa ilmu Sebagai yang termaktub dalam perlembagaan Kita tak mahu bahasa Melayu Menjadi bahasa yang dipinggirkan Sampai ke peringkat iklan Di kedai-kedai toko-toko Di Kuala Lumpur ni Bahasa kebangsaan dah jadi kecil dah Bahasa Inggeris dah jadi besar Bahasa lain jadi besar Sepatutnya kita perkasakan bahasa kebangsaan Dengan tidak menapikan untuk mengilmukan rakyat Dengan mempelajari berbagai-bagai bahasa asing tak dinafikan dalam sejarah tamadun Islam Islam mengambil tamadun Cina mengambil tamadun India tamadun Parsi tamadun Greek Rom dan lain-lain lagi bukan dengan mengerahkan seluruh orang Islam belajar bahasa Cina belajar bahasa India belajar bahasa Parsi tidak hanya beberapa orang sahaja yang belajar bahasa asing kemudian dia terjemahkan ke dalam bahasa ibunda dalam bahasa Arab di masa itu maka berkembanglah ilmu dalam bahasa Arab. Begitulah orang Barat yang mengambil tamadun Islam. Bukan bermakna orang Barat belajar bahasa Arab. Mereka masuk Islam. Tidak. Mereka memilih segelintir cendekiawan mereka yang boleh menguasai bahasa Arab. Terjemahkan ilmu daripada orang Islam ke dalam bahasa Eropah. Mereka berlakulah tamadun Islam. Ini yang kita nak lakukan. Apa yang berlaku hari ini? Kita pinggirkan bahasa kebangsaan. Kita pinggirkan bahasa ibunda kita sendiri ini kurang mengilmukan ke ayat saya pernah sebut Jepun yang ranak dalam perang dunia yang kedua dia bangkit dengan bahasa Jepun bukan bahasa bangkit dengan bahasa asing Jerman yang ranak dalam perang dunia kedua bangkit menjadi kuasa besar dengan bahasa Jerman Korea pun bangkit dengan bahasa dia China pun bangkit dengan bahasa dia ha, kita pernah sebut tentang bahasa jiwa bangsa kita melihat bagaimana pemimpin-pemimpin negara asing bila pergi ke luar negara dalam persidangan antarabangsa persidangan bangsa-bangsa bersatu dia berucap dalam bahasa Cina bahasa dia sendiri Iran dalam bahasa Parsi Arab dalam bahasa Arab ha? England dalam bahasa Inggeris ha? Sarkozy dalam bahasa Perancis kita pemimpin Malaysia ni kadang-kadang bukan di bahasa bersatu dia Malaysia pun ada tiga buah orang orang Inggeris cakap bahasa Inggeris kita tinggalkan bahasa kita sendiri. Ini bagaimana bahasa jiwa bangsa kita nak terakkan. Ini menjadikan kita bangsa yang tidak ada jiwa, yang tak ada roh. Bagaimana kita nak memperkasakan bangsa kita dengan kita meninggalkan bahasa kita sendiri. Bahasa kebangsaan, dia terus sebagai bahasa rasmi. Raja mengikut perlembagaan. Raja tak boleh dipolitik, politik. Tak boleh dipaksa dengan politik. Raja menjadi penaung kepada negara kita. Kita terima hakikat okay, ini tetapi pemimpin kerajaan mestilah menjadi penasihat-penasihat yang baik kepada raja supaya mana yang dinyatakan oleh Nabi SAW idha aradallahu li amirin khairan ja'adalahu wazira sidqin in in nasya zakarah wa in zakarah a'ana idha aradallahu li amirin syarran ja'adalahu wazira su in nasya lam zakirhu wa in zakarah lam yu'inhu ya sekiranya Allah nak jadikan seseorang raja itu baik Maka Allah jadikan menteri-menteri di kelilingnya menteri yang baik Kalau raja itu lupa dia peringat Kalau raja itu ingat dia tolong Kalau Tuhan nak jadikan buruk bagi raja itu Kalau raja itu lupa dia buat tak tahu lagi senang Dia nak buat apa-apa Kalau raja itu ingat dia tak tolong raja Di mana konsep ini tak diamalkan Dengan cara yang sebaik-baiknya Sekiranya kita menghayati konsep raja pembagaan sebagaimana ada oleh Islam ini saya yakin dan percaya kita dapat memulihkan imej negara kita jangan kita syok sendiri imej negara kita ni dah baik dah bagus dah perkasa pada hataraf kita masih belum lagi banyak menyelesaikan masalah infrastruktur pun dah 50 tahun lebih mencapai kemerdekaan masih belum sempurna belum selesai lagi macam mana kita nak bangga megah dalam ucapan itu sekadar syok sendiri saja. Di sinilah kita memperkenalkan konsep negara berkebajikan. Negara berkebajikan yang kita perkenalkan, kita selaraskan dalam pakatan rakyat. Negara berkebajikan ini bukan makna negara kebajikan, welfare state yang diamalkan di barat. Konsep negara berkebajikan ini diambil kira keimanannya, perhitungan dosa pahalanya, benarnya, ikhlasnya bukan wang duit sahaja yang dinyatakan oleh Nabi SAW. Ha, ada orang kata kita dah nak tinggal dah negara Islam. Kita kena sebut bahawa Quran dia tak sebut negara Islam. Dia tak sebut semayang Islam. Tak sebut puasa Islam. Tak sebut hadir Islam. Dia sebut semayang saja. Mana adalah semayang zuhur, asar dan sebagainya. Semayang sunat, semayang wajib. Dia sebut negara. Negara yang pentingnya melaksanakan sifat, konsep dan dasar Islam dan negara itu. Di antaranya ialah berkebajikan. Di antaranya ialah adil. Bukan makna kita tinggalkan Islam yang kita perjuangkan. Fah tidak berganjuk dalam perkara ini. Fah tidak undur walaupun seinti pun dalam perkara ini. Kita yakin dan percaya. Sekiranya kita diperluang oleh rakyat, kita dapat melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya. Itulah hajatan tua sekolah yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Terima kasih.